batu fahami apa yang hilang di dalam diri. Bawa poin ni, Lin? Kita tinggal motor lah. Ada je motor baru dia project. Ada. Eh, dia geng. Stiker orang apa kan? Stiker signature. Signature hang lah. Motor hang mesti kena ada. Kuga. Pasal saya boleh Yuki lah. Yuki ada jual kan? Tak tahu nak buka motor mana. Semua ada dah. Yang tu biang tu lah. Tu dah ada dah signature tu. Ah, tu better score. Tu better score. Dia. Okay, so hari ni Khalil pasang slider ah. Body slider kan? Ya. Yeah, so, frame slider. Frame slider. Ya. Yeah. Bukan situ kan? Itu. Oh, dia tambat dekat ni ah, kulit enjin ah. Ah, yep. Oh, semasa dia jaga dia keluar kan. Protect lah cover. Yalah, tak direct dengan sini kan. Dia ikutkan mesin dia ada je kan yang jenis kat fork. Ada ke? Ada ke ikut kan? Dengan depan belakang kan? Ada. Mesin dah. Itu dia main sekali dengan batang shaft kan? Yang halus kan? Dia main sekali ya. Mesin lagi satu? Ya. Tak tolong boleh tak? You buka ni kan, bawa dekat air punya LC. Dia tak mau. Dia mau pakai LCD. Ini biar kosong, pakai bil belakang tu kan. Ni aku bagi Hani kah? Ni kau dah. Aku dah ikut kat tadi. Mesin buka, mesin boleh. Alah sama ni, boleh buat ni. Terus ambil kok lah, buat No nak exhaust, nak ambil brake. Lagi lagi nak apa nak ambil. Siapa nak arm? Kimi. Kimi nak arm. So, hang banyak arm beli. Oh my god tu. You can choose any lah. Okay lah, Lil. Arm ni kuat, Lil. Arm ni. Haa, ni Lil. Oh, lama. Tebal sikit lah. Hang nak lawa sikit kali ni. Jangan leh huduh leh pun. Hambo tu tak kawal tu yo, tak mau ajak ride, tak mau. Tak cover ah. Tak cover eh? Banyak ajaran. Tak cover daripada depan ke belakang tu. Tengok belakang. Betul ya, protection. Okey. Hari ni kita tak motor, kali pun pasang slider, settle lah. Ya, yeah, peminat-peminat CBR nanti saya tolong cover lah video. Kali nak tukar ampah tu saya shoot sikit lah. Kok ada yang meminati CBR kan. Tapi saya tak ada buat review ni. Tapi ni apa dia? Lil? Ada. Buat apa ni? Handset? Phone stand. Phone order. Ada lah, buat lah. Bawa order lah. Dia lekat dengan ni tu apa? Dia lekat ke apa? Tak tak, dia bubur dalam batang tu. Oh, okey. Dia kunci kat sini kan. Nak buka kunci ni, cabut. Boleh macam GPS lah. Ah, kira kuat lah. Cuma aku dah tengah tunggu casing. Sebab casing dia nak lekat dengan dia punya bracket tu. Ah? Guna skru. Oh. Jadi nasi Haris ada pakai. Dia tengok kat channel dia. Ya, nasi Haris ada pakai. Yang penting boleh refer nasi Haris kan. Dia ada punya. Nasi Haris ada pakai. So aku tahu benda nasi Haris lah. Aku tunggu itu tak nak stop. Betul ni bawa dia. Ni motor kelab baru dah stop. Tapi ni ambil tunjuk contoh tak ada lagi lah. Boleh? Ambil tunjuk contoh. Cara pasang tak ada lagi lah. Nanti bila-bila kita ada ride, kita tunjuk lah. Kau ada minat. Bracket tu kena bubur skru. Dia ikat dengan ke dapur sentik ada. Lepas tu sekali dengan skru, kita ikat dekat casing pun kita tu. Oh. Dia memang secure lah. Bintil macam ni. Okay lah, senang lah. Full. Pakai handle pun nak ikat, tak boleh dah. Tak boleh dah. Bebek macam ni, betul. Bebek macam ni. So lepas ni nak Malaya right? GPS, hang boleh pegang ya. Hang kan pemegang GPS tersejati. Aku takut sampai polisi musuh lah. Bukan, bawa seorang kona habis straight. Tak bergaduh kita. Bukan pun dalam lagu gede-gede-gede. Lepas tak jalan pun. Jana. Wey, kena beli beg waterproof. Tak boleh lah. Tapi phone kita semua nak upgrade lah. Waterproof, water resistant lah. Okey lah. Kita dulu phone cikai ya, Mat. Masa tu, try. Memang how lah. Okey. Itulah kali pasang ni slider kan. Ini kat YN Kulim ni boleh lah tadi tanya Benson. Sini oil filter dia ada. Ada banyak barang-barang CBR 250 dah ada kat sini. Ada, so boleh main lah. Kata accessory CBR 150 kurang lagi. Kurang, 250 ada. Market dia tak meluas macam R50 lagi. Ya, betul. Alright geng. Peminat-peminat CBR, standby.
nanti kita buka ni lah. Nanti dah sampai, sampai dah. Nanti aku nak pilih jodoh balik. Aku tadi baru tengok dia dah buat lah yang set mirror yang macam ni kan. Ni PM dia cantik kau tu, boleh dekat Y16 kan. Boleh dekat Y16 kan, Y16 motor konvoi kan. Boleh Y16 kan. SC motor rempit. Hantu motor, motor jatuh semalam. Hantu motor terak. Motor terak. Ambil lesen lah. Orang kata dah Lil, Ezoh, Ezoh Highway nak konor sagat. Aduh, ambil lesen, ambil lesen. Okay, okay. Ni kali pun boleh bawa macam tank bag ni kan. Sebab dia ada besi. Hari ni tampil. Ada dah. Dia bawa ni perpang ni. Ni kalau ha order ini ada kan? Ada dah. Bawa ni smart. Ni ada cover juga ni. Cover. Oh, ada? Ada, ada. Dia stiker apa cover tak? Dia cover macam resin lah. Resin emboss. Boleh tu lah. Ni lah plastik juga lah. Alright. Tapi cover tempat lah yang resin punya ni. Okay. Hantar order single seat. Single seat. Apa? Racing mah. Yalah single seat. Aku tak boleh bawa balik hang nak lagi. Satu. Lepas tu pemalai raya kali dia apa? Tak boleh bawa balik lah. Lepas tu kita buah ni. Kita kena bersukan panjang. Tapi lawa lah ni kan. Ada orang duduk atas plastik besi. Aku kan dia apa kan. Nanti tak. Kuga. Ada macam-macam anak tengah duduk. Yang ni kamera debut. Baby tank. Haa, dia. Bawa aku buat. Bawa aku puasan. Ada macam resemble. Something lah. Tapi kalau yang dulu kan, tekan ni oh. Apa? Kan, dulu yang set mirror dulu. Kalau yang set mirror lama tu memang sampai tinggi. Boleh dua lah. Ya, betul-betul macam ranting pokok. Kali kita ranting pokok. Nanti maybe ingat nak letak LED sini kot. Nampak dia punya line ada ni. Ni ya? Ada orang buat letak kat sini lampu LED DRL dia pun buat. Lepas tu integrate sekali dengan wire signal. So bila signal dia betul juga sebab apa winglet kan. Takut dia pun tak nampak. Memang nampak terang lah kalau tengok pada video preview yang Kodok bagi tu kan. Cuma kita takut bila tengah tak, siang rembang. Lah dia macam aku punya RS kan. RS aku kan ada juga signal. Lain kali aku seronoh buah ke depan bagi dia ada dua at least kan. Sebab kita takut siang orang tak perasan. Betul kak? Kalau malam maybe orang perasan lah sebab dia menyala kuning kan. So better dia ada ni lah. Betul kak? Tunggu sampai ke ni. Bila-bila tak pergi dekat nombor. Alright. Tak buat integrate sikit. Kena buka cover. Kena buka cover tak? Tak apa, buka-buka je. Tapi kesian kat hang ada pada depan pada belakang seru. Gila, dia punya belly pad sampai dekat hang belakang. Okey, ada. Alah. Dia buka lah tu basikal punya tu. Tak boleh ni. Yang ni hak tambah horsepower kan. Oh ya. Potong-potong angin lah. Kalau buka yang ni Honda E5 boleh potong. Ya. Okey, geng, siap pasang slider EMS. Right, kiri dan kanan. Sepoi. Okey. So, jomlah tinggal motor dulu, kita balik. Nah, kita ombok tu tengok. Assalamualaikum guys. Apa khabar semua? Semoga semua kena SS selalu. Okey. Woo, lampu besi tu dia. Oh, best. Lampu besi tu dia. Okay, so ni first time on board motor Khalil. Kita on board motor Khalil. First time. Side mirror kali ni macam aku tengok macam biasa ya. So rasanya kita tutup lah. Handsome sikit. Baru nampak macam wheelet. Lihat. Okay, ngam. Okay, so ini Khalil nak pergi hantar motor dia. Motor Y15 dia. Katanya nak check balik. Wah, aku cerita lembut. Saya pun tak tahu nak review apa motor ni. Tapi kita layak on board lah. Nampak-nampak video lah. Alright. Motor saya tu saya dah pergi hantar lah. Bensin akan check balik. Okay. So sekarang ni saya pakai Sport Plus. Alright. Oh, lama tak bawa 250. Layan. Auto beli pun dia best. Woo. Khalil dia tak mahir ikut shifter. Dia kena ikut shifter. Kira nak saya drop gear. Tak payah betul-betul lah. Tak payah ikhlas lah. Nampak? Motor ni dia ada auto blipper. Dia ada up up good shifter, up shift dan down shift. Macam tu nama dia.
Asal saya lah. Quick shift dia smooth, smooth as silk. Kena belok sini ya. Alright geng. Takkan nak putar kali kan? Mana boleh. So geng macam mana? Kali dah jaya memiliki 250. Saya nak beli kan 250? Saya kot. Kita cari besar sikit. So sini saya guna Sport Plus. Kali macam kali kata dia nak sedang macam daily. Dia guna macam comfort. Dia ada comfort, sport dengan Sport Plus. So kali dia guna comfort lagi best dia kata. Tu untuk daily lah, okay. Saya drop gear pun saya pun tak ikhlas. Saja tangan sebelah macam ni eh. Ni gear 5, gear 6. Terbaik, geng. Recommended nak guna quick shifter ni. Saya sangat recommend RPM 7 lah. RPM 7 atau boleh start guna quick shifter lah. Cuma posisi dia agak menunduk sikit lah untuk saya. Yang ketinggian saya 162 macam tu. Saya nombor 3 macam tu lah. Kali tinggi dia seronok sikit. Macam saya tak berapa shock sangat lah. Dia rasa extreme sangat. Drop gear pun tak payah ni. Baiklah. Itu yang terbaik. ABS dia pun best. ABS dia pun best. Woo. Ni tukar tayar sedap ni syok eh. Dapat my Unimax syok ni. Unimax kadang-kadang tunggu dia beli dulu motor-motor lain baru dia boleh. Sedap lah. Ada up and down apa quick shift ni. So tenang, kita nak drop gear pun tak ikhlas. Best. Kali kena belajar lah cara shifting tu. Tuan tadi dia tak ikhlas lagi. Dia kalau dia tahu skill ni, sedap ni Lil. Serius sedap. Kan dia kan suka, dia kan aggressive riding. So motor ni memang build untuk dia lah. Okay, nah, saya drop gear lah. Tiga, dua, simple, smooth as silk. Woo. Bayar baru sampai. Okay, so best sport. Sport ni dekat mode ya. Okay, comfort. Kali suka pakai comfort. Comfort ni daily best lah. Okay, sport. Tapi kalau saya sport plus lah. Kita saya idola ya. Sport plus. Okay lah, so jom. Tapi bila kita off throttle, sorry, off engine, bila kita on engine, dia akan terus pergi sport mode. Kali kata dia tak boleh nak set. Dia so kalau anda nak pakai comfort, tekan mode ni ya. Nampak comfort. Okay. Ni dia QS, quick shifter on off atas bawah. Alright. Leh sedap lah pakai quick shifter. Tapi hang duk ni lagi. Hang katuk lah. Gear 2, hang 1 2 kan. 2 3 tu hang tarik sikit RPM naik 7 hang angkat lah. Tadi aku pakai sampai gear 6. Boleh. Zero gear best lah. Aku tangan sebelah tadi. Boleh try Lil. Cantik lah. Tapi ramai dah review tadi, so saya pun nak review. Tapi overall best lah, still the best. Okay lah, dia dah biar kali tinggal motor dia dulu. Okay.